semua orang termasuk saya, kita kena berubah. Sampailah hari kita nak diambil nyawa tu, kita mestilah dalam keadaan bersih, kosong dosa. Orang yang pada hari kematiannya bersih tanpa dosa, ketika itulah dia akan bahagia di alam barzakh dan juga di akhirat. Tapi kalau dia bawa walaupun 1% dosa, maka dia dengan sebanyak mana jumlah dosa dan maksiat yang dia bawa itu, maka sebanyak itulah kesengsaraan yang dia akan hadapi di alam barzakh dan juga di padang mahsyar seterusnya dalam neraka. Sebab itu kemuncak Allah lonjakkan kedudukan Rasulullah kepada makhluk yang paling tinggi dan dekat dengan Allah ialah ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasakan sakaratul maut. Sakit mati, tuan. Sakit mati. Kalau wali tak sakit kot, ustaz. Rasulullah tu siapa dia? Bukan presiden semua wali. Kata Sayyidatina Aisyah, aku melihat Rasulullah sakit ketika sakaratul maut. Dan Nabi sebut pun, sebelum Nabi wafat, Nabi sebut, inna lil maut ila sakarat. Berapa kali Nabi pitam, Nabi jaga, lepas sapu ayam, seluruh tubuh Nabi, Nabi pun ambil sapu juga di muka dia, Nabi kata, inna lil maut ila sakarat. Bagi kematian itu ada kesakitannya, kata Rasulullah. Kata para ulama, sakit Nabi pada sakarat itu untuk menjulang kedudukan Rasulullah kepada yang paling tinggi. Itu pecutan terakhir. Maka target hidup kita, tuan-tuan, selain daripada pergi beli nak makan sarapan tengah hari, hantar anak pergi sekolah, kita pergi kerja, antara target hidup kita ialah apabila bertemu dengan Allah, kita membawa an-nafsut tayyibah ataupun an-nafsul mutmainnah, hati ataupun jiwa ataupun ruh yang bersih. Mesti kalau bawa dosa walaupun sikit, kena seksa di alam barzakh dulu, kemudian kena tanggung sukar dan susah di padang mahsyar yang tempoh paling minimum berdiri di mahsyar itu ialah 50,000 tahun lamanya. Yang nak rehat, yang nak relax, yang nak bahagia, tak rasa langsung seksa dan azab ni ialah orang yang sebersih-bersihnya apabila menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Mesti tuan-tuan, mesti target di situ. Maka untuk kalau orang yang nakkan perubahan, mencari Allah, prasyarat yang pertama sekali ialah azam tu mesti datang daripada lubuk hati dia sendiri untuk dia mencari Allah dan kebenaran. Tak pernah lagi orang cari Allah dan kebenaran kemudian Allah mengabaikan dia. Tak pernah. Setiap orang, agama apa pun dia, ketika mana di dalam hati dia mencari kebenaran, mencari pencipta, dia akan jumpa pencipta itu, dia akan dibawa sehinggalah bertemu dan belajar tentang kebenaran dalam kehidupan dia. Mesti. Yang ni sunnatullah. Tuan-tuan tengok dalam rancangan IKIM FM selalu, rancangan dengan mu'alaf, tuan-tuan. Mu'alaf selalu berbicara kan sejam, rancangan situ ataupun setengah jam, saya tak ingat. Saya duduk dengar 8 daripada 10 yang diwawancara, tuan-tuan, hakmas baru masuk Islam, China ke, India ke, Kadazan ke, tuan-tuan, 8 daripada 10 bukan didakwah. Bukan didakwah, tetapi mereka mencari kebenaran.
Bila ada niat, ada azam untuk berubah, ada azam nak cari kebenaran, ada azam nak mencari Allah, ada azam untuk menjadi yang terbaik. Hamba Allah yang terbaik, Allah akan bimbing. Allah akan panggil dia. Allah akan buka laluan untuk dia. Dan akhirnya dia akan jumpa dengan kebenaran tersebut.